Hai, Assalamualaikum. Nama saya Aida dan bersama dengan saya, Aiman. Kami dari kelas DVV4. Hari ini kami akan melakukan makeup effect, iaitu makeup look. Jom kita sama-sama saksikan. Okay, hari ini saya akan menunjukkan bahan-bahan untuk melakukan efek makeup, iaitu kesan lebam. Okay, first sekali saya menggunakan lipstick ni. Okay, lipstick ni saya beli dekat Watson. Harga dia RM15 macam tu. Okay, bahan kedua saya menggunakan lipstick juga. Tu lipstick yang agak pekat ya. Nampak kat sini. Pekat. Okay, saya beli ni dekat Guardian. Dia RM8 je. Okay, bahan ketiga, iaitu bahan terakhir kita, tu saya menggunakan eyeshadow. Okay, ini eyeshadow yang first. Okay, eyeshadow ni dia ada yang dia agak terang, okay. Dan yang second eyeshadow saya gunakan yang ni ya, agak gelap sedikit. Okay, kedua-dua ni dapat memberi lagi kesan kepada makeup effect yang kita akan buat nanti. Langkah pertama, kita perlu menggunakan lipstick dan kita letakkan di tangan. Kemudian kita dabkan ironnya di tempat yang ingin kita hasilkan kesan lebam tersebut. Dab sehingga rata dan sekata. Langkah kedua, kita perlu menggunakan lipstick yang lebih gelap ya. Kemudian kita dabkan di permukaan yang pertama tadi. Iaitu langkah terakhir, kita perlu menggunakan eyeshadow, iaitu eyeshadow matte. Okey, kita letak di sekitar kawasan yang kita telah letakkan lipstick tadi ya. Okey, kita akan teruskan letak eyeshadow. Kita menggunakan tadi yang gelap ya, bagi mendapatkan efek lebam ya di bahagian. Okay, last sekali kita letakkan eyeshadow yang warna kuning. Okay, untuk menampakkan real lagi kesan lebam. Special thanks to...